Masa dulu Sabah adalah negeri yang termaju di Malaysia. Selangor nombor 2, termaju di Malaysia. Malah yang paling rendah ialah Sarawak dengan Perlis. Tetapi bila PH memerintah, Sarawak negeri Sabah jadi negeri yang paling rendah di Malaysia. Jadi itu perbezaan. Arau ni lupa makan ubat ni. Sabah termaju lah. Setuju bahawa dengan stroke kan. PH terus makan ubat lah. Gagal untuk mentadbir Sabah. Akhir sekali kelas F ya Muhammad. Bagi, kelas F bagi kalau makan sikit. Bau-bau ni kelas F. Asal Arau jadi menteri pun sudah jadi termiskin lah. Bagi terus tanpa berlaku heboh-heboh. Apakah pendekatan preemptif yang dibuat dulu supaya Kelab F ni dibagi dengan cara terbuka, terutamanya melalui wakil rakyat Perikatan Nasional yang lebih telus dan juga ikhlas pada rakyat itu mengendalikannya. Kalau ucapan pekan okey dah masuk arah besok. Bagi pekan arah masuk arah besok. Lawak betul lah. Gagal kerasi menjadi slogan hidup orang-orang PH. Bye-bye. Pekan bagi, pekan minta.